Bermain game ni saja, korang boleh dapat duit hingga RM200 Malaysia secara percuma, tanpa modal dan hanya guna telefon bimbit sahaja. Langkah pertama, korang kena install aplikasi ni. Korang boleh install kat Play Store. Nama aplikasi ni Block Puzzle Battle. Bila dah install, korang klik play. Klik sini. Dalam aplikasi ni, kita boleh bermain game secara solo ataupun secara battle. Cara main game ni senang je. Hanya susun macam ni. Klik submit score. Klik next. Korang klik Battle Royale ni. Ini masa yang dia bagi. Dan ini skor kita. Dah habis masa, korang klik submit score. Kat sini rank pemain dalam ni. Korang juga boleh bermain secara battle. Ada dari seluruh dunia bermain dalam game ni. Kali ni battle benar Indonesia. Game ni senang je. Korang hanya perlu susun macam ni. Dah habis masa, klik submit score. Dan kalah lagi. Kita cuba lagi. Alamak, kalah lagi.
Kita cuba bermain yang ni. Klik open chat. Korang nak duit lebih, klik debit je. Dan klik claim. Bermain kejap je duit dah bertambah. So kalau korang nak dapat duit yang banyak, korang bermain je game banyak kali untuk dapat duit lebih. Dan korang bermain game yang quick start ni sahaja untuk kumpul duit lebih. Korang juga boleh klik cash chest ni dan tonton iklan kejap untuk dapat duit. Korang juga boleh klik cash task ni dan buat task dalam ni dan boleh dapatkan koin yang banyak. Koin tersebut korang boleh tukar ke duit. Cara withdraw, korang klik cash out. Kita boleh withdraw ke Touch and Go wallet bermula dari RM3 hingga ke RM200. Okey, sampai sini dulu video kali ni. Bagi korang yang belum faham, boleh komen kat bawah. Dan kalau korang ada cadangan untuk saya nak review aplikasi atau website buat duit yang lain, boleh komen kat bawah. Jangan lupa bagi sokongan, like, komen dan subscribe. Terima kasih.